Yang kelima apa dia? Yang kelima ni penting. Nak mewujudkan kepercayaan, merujuk kepada bila berlaku perselisihan. Bila berlaku perselisihan, lindungi segala aib keluarga, aib pasangan, jangan sebarkan. Sebab, menyebarkan aib ketika perselisihan akan meruntuhkan semua nilai kepercayaan. Orang memang tak sebar aib masa elok tuan Puan. Betul tak? Mana ada orang normal masa tengah berkasih sayang menyebarkan aib. Memang menyebarkan aib ni ujian ketahanan jiwa kita masa kita tengah bersih saya faham. Masa tengah bergaduh, masa tengah marah. Jadi orang yang marah je sebar aib. Marah je buka segala benda burukkan orang. Ini dalam ilmu rumah tangga, ilmu keluarga tidak akan dapat mengembalikan kepercayaan sangat susah. Sebab apa? Bahaya ni. Marah aja aib. Marah aja masa elok memang tak ada apa-apa. Jadi orang yang boleh tahan tuan-puan berlaku perselisihan, cakap yang baik-baik, tidak menyebarkan aib keluar daripada keluarga daripada rumah, orang ni boleh diberikan trust kepercayaan. Jadi bila kita tak tahu ilmu ni tuan-puan, tengoklah apa jadi kat masyarakat kita hari ni segala. Nanti rujuk elok balik kan? Rumah tangga ni kan banyak tu naik dia. Ada kata bercerai boleh rujuk kan? Atau kahwin balik lepas tu. Tapi aib tu nak buat macam mana? Ha, aib tu suruh delete lah kalau boleh. <coughs> Tapi itu ilmu trust, kepercayaan. Memang tak boleh percaya orang yang kalau marah-marah habis semua keburukan keluar. Esok baik balik kan? Kan rumah tangga macam tu Hari ni bergaduh esok Dah nampak kat restoran tu makan Maknanya orang yang sama ribut tu buat, buat, Menghabiskan masa Menghabiskan boreh eh, Elok dia sekarang tu Ya yeah? Yang penting apa dia Aib jangan ni Masuk usaha tadi macam tu lah Maknanya apa Ilmunya berbeza Jadi apa-apa pada hidup kita Allah suruh kita belajar Tengok bila kita sakit tuan puan Orang sakit ni kalau bercakap dengan dia Umpama macam dia doktor Habis nama ubat dia boleh sebut Segala petua padahal Dia bukan doktor Sebab dia rajin pergi hospital Kegawan dengan doktor Itu ilmu macam-macam dia dapat Dia google lah, cik jurnal lah Iya yeah, Allah suruh kita pandai Suruh kita bijak Kalau tak tuan-puan kita lara Kita leka Yang ketiga apa dia Tadi pertama husnuzan Yang kedua cari hikmah Yang ketiga apa dia Muhasabah diri dan taubat Muhasabah diri dan taubat Semua benda yang berlaku Ujian-ujian pada keimanan kita ni Antara lain tujuan dia apa dia Untuk membersihkan kita Muhasabah diri Setiap benda yang berlaku dalam hidup kita ni Tuan-puan Memang Ada ada campur tangan Tangan-tangan kita yang berdosa ni kelemahan kita, kealpaan kita. Sebab tu berhenti menyalahkan orang semata-mata. Hmm, ya. Yeah? Dan taubat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Keimanan yang mengajar kita bahawa ya, yeah, semua jalan kembali kepada Allah adalah dengan bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita beriman Allah itu Al-Ghaffar, At-Tawwab, Allah Al-Wadud. Biarlah. Pintu orang mungkin tertutup. Kita buat jahat kat orang untuk pintu dah. Tak nak kawan dah kita. Tapi pintu Allah subhanahu wa ta'ala tidak tertutup. Pagi, petang, siang, malam. Datanglah. Dosa apa? Aku ampunkan. Selagi mana nyawa kamu belum kat sini. Dosa apa? Aku ampunkan. Datanglah. Minta ampun dengan Allah. Jadi benda-benda ni semua selalunya kita akan lebih rasakan bila kita diuji keimanan kita tu. Ya. Yeah? Yang keempat tuan-puan apa dia? Islah. Islah maknanya perbaiki diri. Jangan muhasabah saja. Jangan taubat saja. Pasti banyak yang harus diperbaiki. Patut minta maaf dengan orang, minta maaf. Ya? Yeah? Perbaiki diri, cari guru. Banyak ni dekat Islam ni macam-macam tindakan yang kita boleh buat. Sebab kita ingat, ya semua ni berkait dengan soal nilai diri kita iaitu keimanan. Sudah pasti semua yang berlaku ni benda yang paling kita kena islah adalah kemantapan iman kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa orang tu boleh sabar, Diyakin dengan janji Allah? Ya, kenapa dia tu uh, boleh maafkan orang walaupun sakit sangat hati dia? Percayalah tuan-puan, orang yang pemaaf sangat ni dia mengharapkan sesuatu yang ada di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Ya? Macam Seno Bakar kan, marah dengan beberapa orang sahabat yang Seno Bakar bantu, mereka ni orang susah, bantu bagi duit, bagi kesenangan. Tapi itulah juga orang yang tolong sama-sama Mem... Ha, dia dia panjangkan cerita. Ha, bukan bukan berniat nak fitnah tapi secara tak langsung memanjangkan cerita-cerita yang tak jelas cerita sebenar. Bila sampai pada senang bakal tambah kata, aku akan berhenti bantuan. Sakitlah hati kan ya ha. Orang tolong dia kena apa cerita pasal anak perempuan kita kamu pula tolong panjang-panjangkan lagi cerita tu. Aku hentikan bantuan. Turun ayat Quran menegur senang bakal Siddiq. Turun tu, tu Al-Quran. Ya. Apakah kamu tidak mahu Allah mengampunkan dosa kamu? Masya Allah. Ya. Maknanya itu imbal balik orang beriman. Tak apalah. Aku maafkan dia. Mudah-mudahan Allah maafkan dosa aku yang banyak. Tak apalah. Aku bantu dia, mudah-mudahan Allah bantu aku. Tak apalah, aku gembirakan dia. Mudah-mudahan Allah akan gembirakan aku. Itu orang beriman yang punya kerja tu, tuan puan. Yang mengharapkan apa yang ada di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang kelima, memperbanyakkan amal soleh. Apa-apa ujian keimanan, tuan puan sekalian, sebenarnya Allah nak suruh kita cepat-cepat bersegera perbanyakkan ni mungkin masa dah tak cukup ni dah kurang sangat perbanyakkanlah amal soleh sebab kadang-kadang tuan-puan orang diterlupa ujian keimanan ni tak semuanya berjaya ada yang gagal wal iazubillah gagal tu macam mana tuan-puan dia kehilangan fokus Ustazah ada satu kaedah yang saya cuba pegang lah tuan-puan ni. Eh. Ini pun belajar daripada pakar-pakar ni lah kan. Kalau kita nak berhasil, keberhasilan ni, eh, kita tulis formula dia keberhasilan, sama dengan fokus kali energi kali masa. Benda tu saya letakkan dalam fikiran lah, sama mana Allah jaga dalam fikiran ni kan supaya tak lupa keberhasilan dalam apa urusan pun tuan-puan nak bahasa jadi mak ayah nak bahasa dunia nak bahasa akhirat formula dia adalah fokus kali energi kali masa kali energi kali masa apa dia benda yang paling bahaya kehilangan fokus orang kadang-kadang diuji baik susah ataupun nikmat fokus dia lari Uji dengan nikmat Harta melempah jawatan Jawatanlah datang Masa tu banyak-banyak Pangkatlah masa tu Dibagi tinggi-tinggi Macam-macam Langsung dia hilang fokus dia Apa fokus kita? Obudiah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Langsung hilang fokus dia Fokus hidup dia Mengabdi diri pada Allah Jadi Mengabdi diri pada Harta benda Pada manusia Ini nak berhabis ni Ratu-ratu juta ni Bukan Bukan senang Betul tak tuan puan? Senang ke nak habis 100 ratus juta? Payah juga. Banyak kerja juga nak buat. Yang senangnya habis dengan lima ringgit. Pagi ni kan habis dah lima ringgit tu. Habis cerita. Lima ringgit pun dah habis. Ingat senang nak habiskan dua juta, tiga juta. Fokus boleh lari tuan puan.